Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perlitan Terengganu berjaya mengesan beruang yang menyerang warga emas di Kampung Alur Ketitir pada Mac lalu. Sehubungan itu, penduduk tempatan diminta menghindari sebarang aktiviti di kawasan hutan simpan berkenaan bagi mengelak kejadian serangan berulang. Beruang berkenaan dipercayai kembali memasuki kawasan hutan simpan Mercang. Kiranya perlu juga masuk hutan, perlulah berkumpulan 2-3 orang dan sekiranya terserempak dengan haiwan tersebut, jangan provokasilah melakukan provokasi seperti menakut-nakutkannya. Dan sekiranya ada tanda-tanda, kesan-kesan nampak najis dia atau kesan cakaran, jadi kita harap mereka beredarlah daripada hutan simpan. Setakat ini, dua kes serangan beruang dilaporkan di Terengganu, iaitu di Besut dan Kampung Alur Ketitir Marang Terengganu. 30 Mac lalu, Asmani Yahya, 60 tahun, cedera parah diserang seekor beruang ketika menara getah bersama suaminya di ladang getah Kampung Alur Ketitir Marang Terengganu. Mangsa menerima 30 jahitan dan terpaksa menjalani pembendahan cuping telinga.